Selamat pagi kepada saudara dan saudari. Tajuk renungan kita pada pagi ini ialah Anak Kesayangan, 31 Oktober. Dalam Kejadian 37 ayat 3 dan 4, Israel memang lebih mengasihi Yusuf daripada semua anaknya yang lain, kerana dialah anak yang lahir pada masa tuanya. Maka dia membuatkan untuk Yusuf sehelai jubah indah yang berlengan panjang. Apabila para saudaranya melihat betapa ayah mereka lebih mengasihi Yusuf berbanding dengan kesemua saudaranya, mereka pun membencinya dan tidak mahu ramah mesra jika berbicara dengannya. Teks Alkitab ini menyatakan dengan jelas bahwa Yakub mengasihi semua anak-anaknya. Dalam ayat 14 kita membaca bahwa Yakub menghantar Yusuf untuk mencari saudara-saudaranya untuk melihat apakah mereka baik-baik saja. Ia juga adalah jelas bahwa adik-beradik lelaki itu, walaupun mereka membenci Yusuf, mereka tidak mahu membunuh dia. Apabila Ruben mendapati bahwa Yusuf telah tiada, dia mengoyakkan pakaiannya dalam perkabungan. Walaupun demikian, Yakub memperlakukan Yusuf dengan lebih banyak kebaikan berbanding mana-mana anak-anaknya yang lain. Layanannya yang istimewa ke atas anak daripada istri yang paling dicintainya menunjukkan pilih kasih yang meningkatkan iri hati mereka. Yakub sudah pun menunjukkan pilih kasih terhadap Rahel, dan sekarang dia melakukan perkara yang sama ke atas anak pertama Rahel, yang kemudian ke atas Benyamin. Akibatnya ialah persaingan adik-beradik yang berterusan. Bahkan setelah keturunan mereka menetap di tanah perjanjian yang berakhir dalam perpecahan Israel menjadi dua. Ia bukan saja tidak bijak, tetapi juga tidak sihat untuk bersikap pilih kasih terhadap anak-anak. Layanan yang istimewa terhadap seorang anak menciptakan iri hati, pertandingan dan persaingan, dan dalam beberapa kes yang ekstrim, ia mungkin membawa kepada kematian. Yakub seterusnya sudah tahu akibat-akibat daripada sikap pilih kasih kerana ayahnya sendiri. Ishak lebih menyayangi saudaranya Esau dan mahu memberikan kepadanya berkat untuk anak sulung walaupun nubuatan dan janji itu adalah milik Yakub. Sebagai akibat daripada penipuannya, dia tinggal di pembuangan selama 20 tahun dan tidak pernah dapat bertemu dengan ibunya semula dalam hidup. Sekarang sebagai akibat daripada sikap pilih kasihnya, dia tidak akan bertemu dengan anak kesayangannya untuk suatu tempo yang lama. Kita semua harus melakukan dalam kuasa kita sebagai ibu bapa untuk memperlakukan anak-anak kita sebagai individu yang bernilai tanpa menyayangi yang seorang melebihi yang satu lagi. Kita harus bersikap adil kepada semua, mempertimbangkan perbezaan-perbezaan mereka dan mendorong mereka dalam kekuatan mereka, sementara membantu mereka untuk bertumbuh di mana yang perlu. Mari kita berdoa. Bapa, Engkau memberikan kepada setiap kami peluang yang sama untuk keselamatan, dan Engkau mencurahkan berkat-berkat-Mu dengan berlimpah kepada semua orang, walaupun ketika kami menyalahgunakan sumber-sumber yang Engkau berikan secara berlimpah kepada kami. Engkau terus mencurahkan berkat-berkat-Mu yang terkaya ke atas kami. Bantu kami untuk menjadi pengasih, sabar, dan baik hati kepada semua anak-anak kami. Tidak menunjukkan pilih kasih kepada yang seorang melebihi yang lain, tetapi mengasihi mereka
semua secara sama rata sebagaimana Engkau mengasihi kami. Amin.